Minggu ni memang best sebab kita akan bawakan kepada anda cicak, man. Kita nak jemput abang Shidee. Saya makan berminyak sikit begini jadi, bang. Ya, kan? T-shirt bertinggi. Diganti dengan penyanyi lama. Sayalah cicak, man. Masyarakat masih boleh terima lah. Boleh terima dulu. Sekarang tak sesuai pada saya. Dia nak kau tim tapi dia tak back in. So, man of another day, another music. Kena dengan tun. Kena dalam rancangan awesome. Hanya di Awesome TV, memang awesome.